Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hib lana min amrina rasyada. Rabbana iftah bainana baina qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Kepada anak-anak dan adik-adik muslimin muslimah yang dirahmati Allah sekalian, semoga Allah curahkan selamat sejahtera, rahmah dan barakah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita selaku hamba Allah ni kena sentiasa bersyukur, berterima kasih pada Allah. Jadi terima kasih atas kita sedar nikmat tu hari kita tu jadi satu tanda kita jadi hamba Allah. Dan Allah janji kata la in syakartum la azidannakum. Jika kamu mensyukuri aku dan aku akan tambah lagi nikmat-nikmatku padamu. Jadi kita ni hamba ni kena teranakรับรู้ว่าอัลเลาะห์ให้ความโปรดปรานความเมตตาแก่เรานะมากมายเหลือเกินถ้าปราศจากการใคร่ครวญการคิดอย่างลึกซึ้งเราก็ไม่ได้ตระหนักรับรู้ว่าอัลเลาะห์ให้ความโปรดปรานความเมตตาแก่เรามากเราไม่เห็นความสำคัญคุณค่าแต่การใคร่ครวญนั้นการคิดอย่างลึกซึ้งก็ทำให้เราตระหนักว่าอัลเลาะห์ให้เรามามากเราไม่ได้ตั้งใจที่จะเป็นมุสลิมไม่มีใครสักคนวางแผนที่จะเป็นผู้ศรัทธาtak ada seorang pun yang merancang waktu dalam perut ibu tu nak jadi orang beriman nak jadi Islam. Tapi kerana takdir Tuhan lah kita lahir beranak dalam keluarga Islam boleh jadi Islam. Itu sebagai langkah pertama Tuhan wi kelebihan kita, wi ความเมตตา kita tu dengan kita wi takdir kita beranak dalam keluarga Islam mudah boleh Islam. Dan dengan Islam itulah kita dapat beberapa nikmat serta kita berada di sini pun kerana Islam lah kita mari sini. Kita syukur Tuhan akan tambah nikmat-nikmat yang kita syukur. Kita rasa nak syukur nikmat Tuhan wi iman kita tambah Tuhan akan tambah nikmat iman. Syukur Tuhan wi kesihatan kita, Tuhan tambah lagi kesihatan. Syukur Tuhan wi rezeki kita dan Tuhan akan tambah rezeki pada kita kerana Allah janji la in syakartum la azidannakum. Alhamdulillah kita syukur. Dan saya sangat gembira ประทับใจภูมิใจมากนะติดตามข่าวคราวของอิสลามนาราตลอด Jadi salah satu pemuda yang beriman, yang semangat, yang berjasa kepada ummah ได้สร้างคุณค่าผลงานต่อสังคมชุมชนมามากแล้วก็ฝากความหวังอย่างยิ่งต่อกลุ่มเยาวชนชุดนี้นะฮะควรจะเป็นแบบอย่าง patut menjadi satu teladan kepada masyarakat lain patut kalau ibu-ibu ataupun pasangan yang bersama dengan syabab ni kena rasa bersama berbangga jadi พวกเราทุกคนก็ร่วมภาคภูมิใจนะฮะคนที่เป็นมารดาก็ดีคนที่เป็นปู่ย่าตายายก็ดีนะคนเป็นคู่ครองก็ดีหรือกระทั่งคนที่เป็นลูกๆ kita kena dah mewarisi wajak ke anak-anak kita jasa-jasa kita buat khidmat masyarakat tu kuasa anak berbangga yang mana hak ayah buat hak pak buat itulah kadang-kadang orang Melayu kita tak cerita ini kita, tugas kita sebagai orang dalam masa mass media ni kita banyak cerita dah patut apakah kita buat kerja gapokah tujuan ความหวังความใฝ่ฝันที่เราจะเดินต่อไป itu jadi salah satu kali kelemahan kita dulunya kita takไม่ได้สื่อสารต่อคนใกล้เคียงใกล้ชิด ke isteri kita pun kita tak tahu ke anak kita tak tahu kata dua gapo nak pergi ke mana เราจะไปไหนต่อความมุ่งหวังความใฝ่ฝันอุดมการณ์ที่สูงส่งของเราคืออะไร apatah lagi pada masyarakat umum kamu tak tahu apa orang Islam itu tak tahu kita nak buat gapo nak pergi ke mana dan orang bukan Islam pun tak tahu nah คุณค่าความดีงามของkita sebab itulah kita kena tukarวิธีคิด kita kena tukar บทบาท ini jadi peranan kita lah peranan dalam media dalam mass media media massa bang sebenarnya ancaman cerita banyak nak kecek ini lepas tu mungkin nak pitah-pitah masa dah sejarah tu ambil pokok-pokok nak kecek tapi komun ni nawi hatta lagi lain kali ada sepatutnya kita nak kecek dengan adik-adik semua dengan anak-anak semua kerana rasa sangat kata kita berbentuk nak tukar fikiran nak lek plian rin ru jadi ada satu kelimah kalau orang ngaji saman dia panggil KMคือมาจาก knowledge management การจัดการความรู้
การจัดการความรู้นี่ya duduk dalam hadis Nabi, hak Nabi kata laisa minna man lam yuwaqqir kabirana wa lam yarham saghirana. Bukan daripada kami mereka yang tidak menghormati orang tua dan orang tua tidak kasih belah kepada orang muda. มันไม่ใช่อุมมะของฉันไม่ใช่พวกเรานบีบอกว่าไลซามินนะไม่ใช่พวกเราคนที่ไม่ได้ให้ความเคารพนับถือผู้อาวุโสและเราก็ไม่ได้เอ็นดูเมตตาผู้เยาว์แสดงว่าเราน่ะจะมีคนที่มีอายุมากกว่าเราก็เป็นผู้อาวุโสของเราlapis abel lapis pokcik lapis pok lapis tu semua tu yang lebih umur banyak pada kita menjadi orang aวุโสpada kita orang tua pada kita patut orang umur sikit dari kita setahun 2 tahun adik. Jadi kita juga satu kelemahan budaya Melayu, kita tidak ada budaya hormat menghormati. Kasih sayang ke sebelah tak ada. Sebab tu kalau hormati kita kena sentiasa. Walaupun dia tak syidik, tak ngaji tinggi, dia tidak ada pangkat dalam syarikat, dia tak ada kaya, tapi kerana dia orang tua pada kita, kita hormat dia. Itu jadi satu akhlak orang Islam menghormati orang tua. Hai faham kau puan usul. Lepas tu kita pula kalau ada muda kita kena kasih belah, endu meta ผู้เยาว์ Cuma ada kalau masyarakat ada lagu ni. ดีมากตรงนี้เป็นเขาเรียกเป็นตัวเชื่อมต่อที่จะให้เกิดการถ่ายทอดความรู้ประสบการณ์จากผู้อาวุโสไปสู่ผู้เยาว์ Selalulah orang muda tidak rasa ada nilai, orang tua tak pakar. Dia tu bodohnya. ความคิดมันช่องว่างความคิดมากเหลือเกินเขายังไม่ไดโนเสาร์ bukan yang learning tak, yang maju tak ada. Jadi orang pocik orang tua tak pandai pakai komputer, tak pandai pakai sosial media. Macam mana nak saya nak tahu hak fikir orang muda? Kita rasa penat lekeh pada orang tua. Jadi yangไม่มีการเชื่อมโยง Orang muda pun, orang tua pun rasa tak ada kesian nampak budak-budak ni buah nakal. Bengih tidak hormat orang tua, dia tak ada rasa kesian belah. Ada ikatan การเชื่อมโยงความสัมพันธ์ระหว่างผู้อาวุโสผู้เยาว์ขาดสะบั้นเลย มันก็ทำให้การที่จะเชื่อมต่อการฝากต่อการสานต่อข้อมูลข่าวสารประสบการณ์จากผู้อาวุโสไปผู้เยาว์จะขาดทันทีการจัดการความรู้คือการที่ผู้อาวุโสเขาจะต้องรวบรวมประสบการณ์ความรู้จนจัดเป็นระบบถ่ายทอดให้คนรุ่นหลังบางเหตุตัวjalan dah tu kita akanก้าวต่อเราตุนยานาปอซินี้มันเอาเรื่องดุบาลสเจดีได้ก็เกือบครึ่งหนึ่งเขาada sematik bahasa jadi tahu tak bahasa jadi masa 30 tahun dulu lagu mana มีใครเล่าให้ฟังไหม tak tahu อาจารย์กิดดุdi bahasa jadi ปี 2528 jadi menantu di bahasa jadi ปี 2528 nah ada orang tu buat ini sebagai orang duduk tahun 88 dah kita hitunya tak supah ini jauh dah orang muda tak lama semaya dah orang mula-mula kita bukan jadi sunnah pada awal dah kita segala kita tak ada bukan sunnah pada awal dah tidak sunnah pada awal kita buat maulud kita buat urwah dah kita buat segala benda itu buat perubahan itu bukan mudah nak buat perubahan lepas tu dah supaya nak faham sunnah. Orang mula-mula duk usaha nak buat sunnah sebenarnya tu imam masjid macam Cangwat. Dan masjid Jebsa tu salah satu tenaga duk usaha nak hidupkan sunnah di bahasa jadi. Nah, tu imam Saint Okung. Ustaz Mak Bashir. Nah, jadi orang mula-mula tu dia bisa nak hidupkan sunnah di masjid bahasa jadi. Nah. Lepas tu kita ada tarikat pun ada situ. Tarikat masuk tempat kita. Nah, tarikat mai Terengganu masuk tempat kita juga. Nah, tabligh pun ada. Jadi tu bukan kita jadi sunnah sekaligus dak. Lepas tu orang kita ustaz pun ada kesempatan situ. Kita jadi ustaz di Taimeh. Tapi Taimeh kalau nak melera waktu tu saya jadi balah lah kampung. Nah, kita bila sambil-sambil kita ada ilmu, kata การเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงในสังคมต้องผ่านกระบวนการมีความรู้ Kenapa pakai ilmu? Jadi ilmu itulah boleh faham, dia akan tak balah. Kalau kita pergi hukum pada awal, dah kita pergi ke talak nanti lah. Kau hai ความรู้ Orangมีความรู้ siapa? Orang biasa ngajar situ, Dr. Ismail Ali masuk ngajar situ. Pokเราไม่ทันlah. Bapa Syari biasa ngajar situ. Lepas tu belakangnya ni, Ustaz Allah pada situ menantu, Ustaz Allah kita, yang dari situ dah. Dan Ustaz Mak Bashir mengajar situ dan sampai kita hatur banyak ustaz-ustaz yang jadi mai duduk ngajar situ, ngajar doa sejadi. Dan dengan ada pengajaran itulah kita ada perubahan dan tidak ada pebalah mai เกิดความขัดแย้งว่าเสียดีเยาวชนเขาเริ่มมานะเยาวชนม.1 tu
Yo cunduk wata duk, yo cunduk lobe-lobe dah. Banyak masuk sejik belakangnya. Kalau ingat orang dulu ingatlah. Saya ngau fok-fok hoduk khaya duk apa pun masuk sejik semaya beh. Nah. Duk khaya mula lobe atau jalan malam tak ngaji tapi kita heret boleh masuk sejik. Yo cun. Salah satu hari ini contoh di masa jadi rupa masjid yang ada syabab ramah, pemuda ramah. Itu salah satu kita nak bangga, terima kasih. Alhamdulillah kata kita ada ya wacun hok kita masjid yang ramah ke semaya. Saya tu payah sehari. Satu kali ustaz masuk di klik di rumah, masuk duk bakok. Klik siapa tu? Tu email dia semaya dah tu email dua orang jadi gu jadi dia sayangnya pada kukan. Allah ayat lama dah, ya mati tahun nanti kedua-dua dah. Lepas tu email seorang tu dia ingat ayat Quran banyak. Malah Jumaat baca surah Sajadah. Alif Lam Mim Sajadah. Baca gitu, orang duk belakang tu dia pandai tajwid. Tapi suara tak sedap. Dua ni sama tua lah. Sama tua. Oh ni baca segak je tegar. Tegar ni boleh baca. Ada seorang kita mati tiga. Orang tak boleh menego. Orang menego dia pekan pungah. Dia kata, buti-buti lah tak imeh. Ya tak sabar. Terus saya. Ustaz pun lewat gitu klik main bakok tu. Lewat saya. Ya terbuti tak imeh buti sungguh. Buti semuanya tak imeh kakak. Tak imeh makhluk kita tak ada di tak imeh lah kata dia orang muda tu. Ingat dah cerita. Tak imeh makhluk kata dia seorang tak berapa orang mufarakah lah semaya lepas tu. Makhluk sudah wisalah assalamualaikum yang dia tu fok bengong-bengong belakang. Ya tu imeh pun bengong, orang tegur pun bengong, makmu pun bengong. Mak tu baik dengan bengong itu tu baiklah saja. Ingat ada cerita? Saya pun ada lagi. Muda ke mana? Tak ada pindah dia. Dengar cerita, ingat cerita, tahu cerita? Dengar cerita. Saya pun ambil speaker, assalamualaikum, kata alhamdulillah saya ni minta witness belakang kata saya ni jalan banyak kata. Dalam Kristian ni tengok banyak uti masjid. Dan saya payah nak cari masjid balasah supaya balasah jedin. Orang semaya ramah. Kita pergi bakok kata-kata kadang masjid besar 10 juta tapi kita pergi sejik tu kita kena bayar, kita komak, kita di email, kalau kita di kepak dia tidak di makmum. Tak ada orang. So orang dua kalau orang tepat. Saya duduk di Muban Picha Rumah. Ustaz duduk. Lepas tu dia ada masjid situ, panggil masjid di Kelongok Abdullah Surah Seming. Terus jadi kita ber, kita komak, pas kita di email, kita jadi makmum pun kita gitu pelajar-pelajar di rumah di Muban Picha pi 2532. Banyak gigok bakok ngono pas ke Chiang Mai tapi masjid Balasah jadi masya-Allah kata Allah semaya penuh. Lepas tu kita pun ada mengaji. Tapi kerana kita tidak amal kata. Betul menghidkan Tuhan nak uji kita ni, uji dengan ilmu, lepas tu jadi balas setan kata, balas ketahan ni kata. Menang kita ngaji belakang dah. Dan email pun baca kalau lekat, saya baca lah macam kul Allah tak apa putih lah tu. Orang tegur pun kena tegur dengan skupel tu subhanallah. Jadi itu pun ingat dah okey. Lepas tu anak makmum pun tak boleh buat lagu tu kata. Kita tahu lagu tapi kita tak temui kancing. Bapa akibat apply itu, petibat itu. Kata ni jadi pengaji besar tu nak uji kita. Jadi kita kena mengaji dan kita nak amal. Dan kena ada benar-benar nak awal. Lepas tu kena harap kata setan tak boleh buat pecah belah kita. Hari tu pun kita buat. Ajan pun buat susun ni tu email. Kita vote siang tu email dah. Karena kadang-kadang dia masih ada tu, dia ada sengah tu, dia isak wakok. Kita mula sedar dah. Tu email isak wakok tu akak lari habis. Anak makmum tu, kerana tu email isak wakok akak lari. Dia tu orang pahal sunnah awal-awal, orang bawa sunnah awal-awal situ dah, dia tak apa-apa orang. Satunya mula berong kita, ayo dah. Lepas tu mula Pak Iya kedai kopi, dah ayah pada dah hakim dah hari. Tu orang muazzin. Pak Iya tu ayah hakim muazzin. Dia lah rajin dak best subuh. Kan imam subuh pagi awal dak awal. Lepas tu Pak leh daging lagi. Ayah pada Saidi dah. Pak leh daging ni ada. Ayah azwan anak Jawa Pak Iya tu. Awe ayah pada awe. Tu orang mula-mula sunnah. Yang ada sunnah ni sunnah melalui apa? Melalui Hasan Bandung Indonesia. Jadi tak apa-apa orang. Lepas tu
Pok kita kadang hak tu acar pun buat susun tu email. Kata tu email ni kita buat orang hak baca Quran fasih, orang tahu hukum fiqh, orang akhlak molek, orang usul buat kategori wacai kan, patut pilih. Tu email nombor 1 ni, nombor 2 ni, nombor 3 ni, nombor 4 ni, siapa 4 5 orang. Kalau ada hak 5 nombor 1, nombor 2 tak boleh naik. Tidak ya bubuk pada tu kalau aku lebih pandai ya balah. Jadi kalau nombor 2 dah, oh ni dia boleh nombor 1 ni orang pilih dia. Dia kena naik. Orang nombor 2 tak boleh naik. Orang nombor 3 tak boleh naik kalau nombor 2 ada. Jadi susun lagu tu kita teratur. Masa tu buat lagu tu lah. Kalau kita alhamdulillah kita baiki dengan alhamdulillah kita tak pernah jadi pecah belah dan kita salah satu contoh sahabat. Lepas tu nak kecek hak pokok ininya ada setengah jam dah sampai 12.30. Hak pokok asal nak keceknya masalah sư. Mana sư ni peranan besar bột bát มาก sư. Kitaคนมุสลิมไม่ค่อยความสนใจเรื่องสื่อในอดีตอาจารย์ดีพงศ์kerja dalam องค์กรระดับโลกนะสถานีบาทมุสลิมRobitoh kerja dalam องค์การสงเคราะห์มุสลิมนานาชาตินะ kita wasa kata orang Islam kita tawaduk kalau buat ประชาสัมพันธ์ ni wasa pun kita ni takabur nak khusna sebab tu Islam nak buat apa tangi kane wi dengan kaki naiki tak tahu jadi nak wasnya buat apa kebaikan pun tak tunjuk ke orang. Sehingga kita jadi ongkon pun kita tak baca sampan karena kita banyak tawaduk. Itulah orang agama. Waktu pun tak baca sampan tu kita tahu. Orang tahu salah. Tapi kalau ada orang baca sampan, kita tak ada. Satunya kita tidak minat, tidak teranak kuan samkan. Kata sư ni penរឿងពុទ្ធបាទសំខាន់ Yang duanya sư ni duk tangan hok Yahudi pegang lama, tahu lama, Yahudi pegang. Sư hok perekat dunia, perekat thongtin semua tu kita tak boleh sapa. Sư thangการ Nah, sư thangการ tu kita tak sapa. Lepas tu kena pakai duit banyak. Orang jadi เจ้าของ สื่อ tu ต้องเป็นนายทุนใหญ่มหาศาล ว่าข้อกฎหมายไม่เปิดโอกาส baru je วิทยุชุมชนวิทยุเด้อ dulu tak boleh. Nah, nak bukan mudah nak boleh pegangสื่อ kerana สื่อ tu สามารถไปโน้มน้าวความคิดคน Pas สื่อ ไปสิ่ง klasik pun kita tak buat juga. สื่อ ไปสิ่ง mudah-mudah. Nah, ไปสิ่ง tak ada ข้อจำกัดทางกฎหมาย kerana kita tidak ให้ความสำคัญ kita tak ada duit, kita tak ada sakafat, tak ada orang ngaji. Dulu bakal ngaji pondok belaka. Jadi mengaji pondok tu ya tak pandai nak buatสื่อ ni. Nah, baru wakil kita ngaji saman, mari ngaji IT baru belakang ni dalam 10 tak apa 20 tahun banyak kita mula terlibat dalam level IT ke apa ni. Ya. Kita bawa dah okat, pak กฎหมาย เปิดกว้าง Kon ni lah kita lalang. Buat tu dulu tuสื่อ datangnya Cina kafe je gunaสื่อ banyak. Dah, pas สื่อ tu bentuk propaganda. การโฆษณาชวนเชื่อ Dulu kecil-kecil tu สื่อ krok orang kata komunis. Apa? Galau orang dengan orang. Lah ni bakal hidup sayang komunis belaka. Lalu bakal benci komunis. Nah, kerana ถูก ประชาสัมพันธ์ ถูก propaganda. Nah, kata kita percaya kenaการประชาสัมพันธ์ kok ทำลายภาพลักษณ์ที่ดี Orang Islam pun banyak dibunuh-bunuh kerana ถูก ประชาสัมพันธ์ ถูก ถูก การประชาสัมพันธ์ การสื่อสารในด้านลบ kita tak ada เครื่องมือในการจะแก้ตัว itulah bagi ข้อจำกัด Orang mula-mula องค์กร Islam hak pakaiสื่อnya ialah Arkom. Nah, biasa ingat Arkom. Arkom ni orang mula-mula pandai pakaiสื่อ Mungkin Arkom ni ambil fok selepin meduk dia banyak. Macam Rehan ni, dia asalnya fok penyanyi-penyanyi ya. Nah, Arkom dakwah-dakwah ni secara sufi dia, kerana orang sufi orang biasa joli dulu ni, dia mudah balik jadi sufi. Supaya balik kita boleh lah. Bapak mari bapak orang duk buat zoling buat banyak dah bapak balik dah. Katok TV katok apa kata. Kerana dulu ni aku teruk dah nak balik cara nama pelangmu tu. Banyak daripada sufi tarekat. Jadi Arkom ni tarekat, waktu dia banyak ambil orang biasa jadi nakrong, jadi darah apa tu. Kerana dia teknik dah ambil darah den tu supaya nak promote orang. Cari orang kaya, cari orang dang, orang den tu ambil ni masuk Arkom, supaya dia promote. Bahawa ni ada ความสามารถ dia pakai ความสามารถ Sebab tu dia mula-mula buat nasyid. Nasyid tu dan nasyid dia siapa Raihan pun nasyid asalnya berbau Arkom. Sebab isi nasyid tu banyak berbau pesing sufi ada. Ni Asmaul Husna semua tu hak amalan hak duk pakai le Arkom. Lepas tu pakak kena habis. Acan bersegi tengok Arkom dia pakai dipanggilkan สื่อสาร pesing klasik. Mudah ya. Baik acan besok pakai le. Pasal CD tu
ambil fok syabak wak kusuk Arkom wakปี2529 28 tu syabak setengah mati dah. Nah, duduk dengan acan tu ambil fok budak ni jadi pemuda masjid. Masuk masjid Bala Sajadi tu, yang masuk semaya wak halaqah Quran. Lepas tu kita suruh dia jual kesik tali tip, jual หนังสือพิมพ์ทางนำ pas jalan bang sai dalam naga sai ถนนบุพภักดีถนนtuถนนni. Assalamualaikum budak cik-cik duk petom ya. Assalamualaikum. Lepas tu ambil tali tip. Dak ni หนังสือพิมพ์ทางนำ ni surat kamu, ni tali tip. คือการประชาสัมพันธ์การdakwah pasal lagu tu. Arqam buat lagu tu. Dia tahu budak-budak lusik dia 2-3 bulan tak ngaji. Dia jual bagai. Pagi kenal kata Arqam คือใคร เดินเข้าบ้านเคาะประตูบ้าน itu pesen klasik. Ada kena pakai TV klasik. Kok betul bang. Orang kena Arqam suruh negeri Malaysia. Kena pan orang sia selak asal sama lah ni. Itu pesen klasik. Kita bersuat. Itu nak kata Arqam wak. Lepas tu hak belakangnya mulai yuk hak mai Yatim TV, mai White Channel tu, hak tu yuk คือฮาวนะล่ะ mulai terpakai สื่อสารอย่างเป็นระบบอย่างเป็นทางการ kerana ya โอกาสจะเอื้ออำนวย kerana apa belakangnya ni dia tak kena pakai tun banyak dah. Sebab belakang sosial media ni tak kena pakai tun banyak dah. Hak belakang benar ni hak masuk White Channel Yatim kena tun banyak ni, kenaไปซื้อทีวีต้องซื้อรายการเป็นล้านทุนbanyak. บ่ belakang แล้วนี่benar ni ไม่ต้องใช้ทุนเยอะใช่ไหม ใช้ทีวีทางอินเทอร์เน็ต jadi ข้อกฎหมายเพื่อเอื้ออำนวยแต่ศักยภาพ kita ada kita เริ่มมีคนเพราะนั้นโอกาสสูงมาก lepas tu อันนี้ kita เปลี่ยนแปลงได้ bahwa การพัฒนาอุมมะห์ kita kena tanya kata kita kasih ada waktu tak gapo tujuan kita dak jadi duk lalu ni kalau tanya คำถาม tu Islam lara dak ada บทบาทในนั้นเลยเพื่ออะไร บทบาท kita เพื่ออะไร nak apa ni? Mungkin tu ayat tu kita buat semua ni, itu hari tu kita nak pahala lah. Lepas tu kemoncoknya buat peta kita buat semua ni, mari hari ni pun mari nak pahala. Okey. Nak itu hari pahala kita, nak ubuk pahala Tuhan. Kita nak itu hari redha kerja kita. Cari kerana maradatillah, nak pahala. Tapi hak perincian รายละเอียดมีอยู่ เราต้องการอะไรล่ะ ในการที่จะสื่อสารกับคนสื่อสารเรื่องอะไร เรามีอิสลามนารามีโซเชียลมีเดียของเรามีแมสมีเดียของเรา เราต้องการสื่อสารอะไรให้กับประชาชน ให้แก่ใครกลุ่มเป้าหมายใคร mungkin wak ada plan mai dah boleh jawab dah sayaบทบาท kita kalau แบ่งเป็นข้อใหญ่ๆ kita บทบาท kita เพื่ออะไร หมายว่าแผนทำเพื่ออะไร kalau เราไม่รู้เป้าหมายบอกนะว่าแผนต้องรู้จะไปไหนต้องรู้รถแมพต้องรู้ทิศทางต้องรู้เป้าประสงค์ต้องมีตัวชี้วัดความสำเร็จ KPI แต่ละจุดใช่ไหมว่าแผน Lepas tu kita buat plan gapo deh. Boleh kata kita nak gapo, contoh ini, dia tersupport orang wak bandar, wak มือง, wak umum. Kadang-kadang orang ada wak tu dia ada metode ni katak batu. Hak ni dia represent seming. Nah, kalau dia tak tahu, kata dia nak wak istana, dia tak ada rasa kehebatan. Apatah lagi rasa tu, บ้านนี้ไม่ใช่ของฉัน นะโอ้โหกันนี่ aku jadi koli yang wak ยิ่งไม่รู้สึกว่าเป็นความสำคัญ waktu nak hidup kan juga satu hak doa ni rumah hak bersama aku jadi tua juga aku mai สร้างประวัติศาสตร์ร่วมกัน บ้านวะนี่ bukan วะอุมมะห์ไม่ใช่สร้างกระต๊อบแต่จะสร้างปราสาทราชวังของอุมมะห์ kita กำลังสร้างอุมมะห์nak bina ummah kita กำลังสร้างภารกิจทำภารกิจที่ยิ่งใหญ่ภารกิจการเชิญชวนเรียกร้องสู่อัลลอฮ์สู่อิสลามภารกิจ kita กำลังจะเปลี่ยนคนทั้งประเทศ mau bahasa besar kita ไม่ใช่ลูกน้องใคร kita ไม่ใช่กินเงินเดือนของใคร เราเป็นลูกน้องของอัลลอฮ์ kita jadi baha Allah kerja Allah Allah ผู้ยิ่งใหญ่ Allah ผู้เมตตา kita nak buat kerja semua nak balas Tuhan lah hak boleh habu dunia kecil yang tiap mendai kalau Tuhan awi Jannatul Firdaus kita nak jannah kita. Sebab tu kalau kita tak faham sini, kita ไม่รู้ทิศทางที่จะไป ตอบได้หรือยัง kita buat kerja apa สื่อต้องการอะไร ประการแรกที่สุด kita สื่อนี่ kena di kerja dia nak เชิญชวนorang สู่อิสลาม จะนำเสนอคุณค่าความดีงามอิสลามแล้วนี่ kena เปลี่ยนใหม่ kata
Kalau kata cun-cun orang Asia kata, kita main nak paksa yang masuk Islam. Apa tak? Lalu ni orang sangkung luar tu, Muslim ni คิดจะครอบครองประเทศไทยจะบังคับให้คนเป็นอิสลาม Gi paksa demo gi likung ada kader semua itu, gi dakwah gi likung demo, ท่านเป็นลูกหลานของอาดัมเป็นบ่าวของอัลเลาะห์ต้องเชื่อในอัลเลาะห์นะเชื่ออัลเลาะห์จะเข้าสวรรค์ Pas dia ni nak kita oleh ada berlaku kali nak puas tu yang bakal likung dia kata ท่านรู้ป่ะท่านเป็นลูกหลานอาดัมเป็นนบีของอัลเลาะห์ท่านมาจากสวรรค์ต้องกลับสวรรค์ท่านต้องกล่าวอิสลามกะลิมะห์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ Pas dia tu ผมไม่รู้อะไรเขามาบังคับร้องผมก็ว่าไปลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์โดยไม่รู้ความหมายอะไร Karena kena likung. Jadi kadang-kadang orang kata kita paksa dia masuk Islam. Pai bangkap dia masuk Islam. Nah, karena kita nak pahala doa tu, jadi kita tak tahu kata pun ketop macam mana. Hal ni kita kena faham. Sebab tu kita tu คำพูดที่สวยหรูกันนั่นคือการนำเสนอคุณค่าความดีงามของอิสลาม Kita nak นำเสนอ Sebab itulah ni yang panggil dakwah bil hal. Dakwah bil hal ni นำเสนอทั้งที่เป็นคำพูด ทั้งที่เป็นกิจกรรม ทั้งที่เป็นการกระทำ Lalu ni banyak seperti kita tanya tu apa kita buat hari raya buat apa ต้องการอะไรจากการละหมาดhari raya นอกจาก kita มารวมเพื่อเป็นการที่จะประกาศสyiar Islam sunnah Tuhan sunnah Nabi yang supaya pada pakak berama tu jadi salah satu nak tunjukkan satu syiar sunnah nak buat sunnah Nabi supaya pada tapi นอกจากนั้นนั่นคือเป็นดะอวะห์บิลฮัลเป็นการดะอวะห์ไปในตัว gapo boleh dakwah we orang bukan Islam tengok dia orang Islam rasa berasa hebat orang Islam berasa hebat dengan benda-benda tu bukan gipak tu bang semaya ya pakak pergi tak segin semula dah kerana การจัดการไม่ดีการดูแลไม่ดีการต้อนรับไม่ดีsebab tu pok kita orang จัดการni ต้องได้ให้ดี kena ada service mind nak tulai yang mai wakak kampung menjauh mai tu mai basuhประทับใจในโมตุcara molek leh jadi pakak wasap serah sebab adik-adik sungguh makan minum bapa sia salat semua ke bubuk makan dak mai sapak bubuk makan bubuk makan sepeng oh jadi kalau itu kita klik ni memang yang mai akhlak tak molek tunjuk akhlak tak molek kalau tunjuk situ pakak hati besar sama Islam kita lagi pasalประทับใจ kerana pakak tunjuk ความดีแต่ละคนมี bagai tak hilang เบะ lagu mana duit jatuh ไม่มีใครหายวันนั้น จะมีแต่คนที่แสดงออกถึงคุณความดีได้และ pertemuan sebuah raya itu bak tunjuk benda tu นอกเหนือจากนั้นก็ถือ orang bukan Islam ประทับใจkita di jalan hari raya kita ada นโยบายมาก kata นั่นคือการดะอวะห์บิลฮัลการจัดนำเสนอคุณค่าความดีงามของอิสลาม การจะนำเสนอคุณค่าความดีงามอิสลาม we orang bukan Islam tengok mula-mula tahu ya tu panggil puak panggil nayuk Tes Menteri panggil pemimpin-pemimpin tu orang hak bijak kita tengok jom katang puak jadi pelat กระทรวงมหาดไทยนี่กฤษดายมราชอาจารย์อดีตที่ปรึกษาdiaยังtengok Pak อาจารย์ Soleh ผมดูคนมาละหมาดอีดนะมันไม่เหมือนชาวบ้านทั่วไปความมีระเบียบมีวินัยความมีคุณภาพของคนแตกต่างจากชาวบ้าน jadi kita kena buat lagu tu ya tak biasa tengok orang Melayu kita baris tak biasa tengok orang Melayu kita bersih jadi kita jangan puk kita nak bersih siapa pandong tu terima kasih sama pandong hak saya banyak lah kenapa kita duit dia lagi bilang nah we dia hak dia kerana kita ใช้เวลาวันหยุดยังไม่ตรงกิจkita lepas tuยังไม่ต้องทำงานหนักเกือบไม่มีขยะเลย kita จัดการจนเกลี้ยงหมด มันไม่เคยเห็นคนมาลายูorang Islam kita mai beri pengamal tak ada siapa patah je tengok raya ngai orang Melayu penuh siapa dah amat ngai kita ต้องการให้สร้างอารยธรรมนี้มันเกิดการเปลี่ยนแปลง bukan hari raya saja tak semua tu klik ginilah adab akhlak orang Islam kita bersih นั่นคือการนำเสนอคุณค่างามยกประทับใจ puas kecek nak baca lepas tu ketubah isi kecek kita kecek untuk rahmatul alamin kecek คุณงามความดีฮะ kecek nak perang nak tindak kafir tu ya tak ada kalau itu kita kecek kesedihan hari raya ni kecek sedih jadi siapa orang Syiah juga Syiah 10 hari kecek sedih tu ya dia tiak nak kan nak balas dendam fak sunnah fak sunni wak dia nak bunuh nak apa balas dendam fak Muawiyah dah jadi jatahnya ke dendam dak hari raya hari gembira royak berita gembira ข่าวดีความสุขความต่างๆความเจริญการพัฒนาการความสำเร็จต่างๆ dia segembira pas tu kafir ni ngapung เห็นคุณค่าความดีงามนั่นแหละsaya ni saya kata kita ni สื่อhak Islam ni หน้าที่หลักใน kita nya selain pada cari keredaan kita nak นำเสนอ nak dakwah tapi dakwah betul
เสนอคุณค่าความดีงามแล้วlalu kita rawat lagi enam senda. Jadi orang Islam ni pasal hebat. Jangan kadang-kadang kitaสื่อนี่เสนอไปสิ่งก้าวร้าวรุนแรงเหาะความโศกเสียใจทุกbanyak pada ข่าวดีBasyiran wa nazira ที่มีข่าวดีเยอะมาก bahwa seorang dengar tu อยากจะฟังว่ามีแต่ข่าวดี ya ada ulama bakok ya orang kampung Kecek ya ta เวลาฟังอาจารย์อิสมาอิลวิสุทธิปราณีเหมือนกับเข้าสวรรค์กันทุกคนเลยอาจารย์Ismail Kecek ni Kecek yang roh Basyiran pasal masuk surga บ่ฟังอาจารย์วิชาศิระตกนรกหมดเลย Narok jadi orang Allah dengar apa? Kita nak balan dah takut neraka tapi banyak ข่าวดีให้สร้างแรงจูงใจกำลังใจ Supaya sini, mai sorak saya kata kalau sorak pak mengepek. Semua sekolah tu masuk percumpak tu guru besar, pujakan mengepek dah. Mengepek. Aku mai yak malam maฟังแต่บนทุกที ลองชื่นชมมากสิ Supaya pok lah anak-anak ni kalau pok ngepek, kulit apa rumah ngepek dah. Naik buku itu Pak mungkin mana dah. Maya dah lagi mengaji pom tak pakai apa. Jadi ngepek susu. Mayang kapan aku. Pergi ke เพื่อน ดีกว่า Tapi cuba puji. Puji dia. Oh anak ni dah. Dia tak dengar ke puji dia. Lepas tu dia hai แรงจูงใจกำลังใจ dia. Masa nak klik rumah ni tempat gembira. Kerana boleh dengar kata-kata yang manis. Lepas tu kita ต้อง dalamครอบครัว dalam ตัวตน dalam องค์กร dalam สังคมต้องใช้ เอาสิ่งที่ดีงามบอก kita molek. Tak ada peranan orang ayah kita molek. Pas lain pada ayat tu, ประการแรกนำเสนอข้อคุณค่าความดีงามของอิสลาม หลักการอิสลามเนาะนำเสนอเพราะtuสื่อของ banyak. Yang dua, ya kena tu กิจกรรม lah. กิจกรรมของเป็นสิ่งสร้างสรรค์ของdalam สังคมมุสลิม kena promote tu ทั้งกิจกรรมทั้งองค์กรทั้งบุคคล pendakwah kita dakwah dah โดยมีการมาในแดนเชฟเนี่ยตัวอาจารย์มัสลานถือเป็นการโปรโมทตัวบุคคลกันเนาะการเอาใจสนใจตัวบุคคลเดียวถืองานคำกล่าวเดียวนี่คือการสร้างแรงจูงใจนอกเหนือจากเนื้อหาสาระเขาจะดีหลักการคุณค่าอะไรที่kitaจะโปรโมทองค์กรทำงานเฉพาะทางวัยเช่นยาติมจะโปรโมทองค์กรแล้วก็ถือเนี่ยหน้าที่ของสื่อว่าตัวบุคคล pendakwah aja ประการที่3จะpanggilเป็นสื่อที่ให้การสนับสนุนส่งเสริมการทำงานอันนี้ดับพอส่งเสริมสนับสนุนหาเงินอันนี้กำลังเข้าประเด็นKecek Kecekนี่ jadi หาเงินนี่ jadi kalau tak ada duit dia tak boleh nak buat kerja ต้องใช้เงินว่าทุกสื่อนี่เป็นปัจจัยสำคัญมากในการสนับสนุนส่งเสริมการทำงานขององค์กรการเผยแพร่การตัวบุคคลsemua ituเป็นบทบาทสำคัญนะ Satu perkara saya rasa penting kalau kita lah ni adalah umat kita kerana kita rasa nanti kita besarnya kita nanti ในการเชิญชวนorang kepada Allah pada Islam kita nanti ต้องการพัฒนาอุมมะห์สื่อนี่ต้องการพัฒนาอุมมะห์ยกระดับอุมมะห์ kita เป็นส่วนที่มีการส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมการงาน kalau kita sokong wakaf nak พัฒนาอุมมะห์ มี wakaf เพื่ออะไรล่ะ เพื่ออะไร wakaf duit wakaf nak pakai dalam nak dakwah pada Allah dan nak akak tarah ummah ยกระดับอุมมะห์ของเราตามต้อยอุมมะห์ kita หรือระดับอุมมะห์ kita อุมมะห์ Islam kita dalam ประเทศไทยนี่depan belakang su belakang kita kalau belakang ทั้งเรื่องคุณธรรมทั้งศักยภาพ kita แย่มาก Al-Qawiyul Amin Al-Qawi pun juga ada kita pas belakang เนี่ยคุณภาพทางการศึกษาคุณภาพทางเศรษฐกิจคุณภาพทางสุขภาพพลานามัยทางสุขภาพรักแค่จุกสาธารณสุขkitaอยู่บ้างตัวข้างหลังสุดนะอัตราการตายของการคลอดบุตรตัวสูงที่สุดในประเทศวัคซีน Mula Timur kita pakaiต่อต้านวัคซีนiki boleh terjadiการแพร่ระบาดโรคเนื่องจาก kita ไม่มีวัคซีนpenyakit hilang itu akan กลับมาใหม่เพราะทัศนคติค่านิยม kita ต้องเสียวัคซีนnah lepas tu penyakit hokถูก hok mula mati bi khai tropik bagi ahwat takruk boleh diklik semula kalau kita giat participate เรื่องของวัคซีน jadi benda ni kita kena ต้องยกระดับว่าkita nak depan Islam kita สุขภาพ kita ต้องดีกว่าคนอื่น Pada orang kata yaseptik tak patut ada dalamที่ไหนมีดมที่นั่นมียาเสพติดแย่ไหมแย่ kita ต้องยกระดับอุมมะห์ kita hidup depan
Lepas tu kitaต้องเปลี่ยนทัศนคติใหม่แล้วนี่ kita kadang-kadang kata การเปลี่ยนทัศนคติ kita อุดมการณ์กับความเป็นจริง kena balance ไปคิดเองเด้อ banyak kita ada อุดมการณ์ banyak di khoya kalau duk ความเป็นจริงdah dia ไหลตามกระแสตามน้ำ ikut wak gapo boleh wak belaka dua-dua tu kena balanceให้ดี yang dua การเป็นชนส่วนน้อยนี่ภาษา kita nak เปลี่ยนทัศนคติใหม่ kita lah ni kita การเป็นชนส่วนน้อย เพราะที่เป็นที่มีคุณค่าและเป็นที่พึ่งในสังคมเข้าใจง่ายๆ kata kita ชนส่วนน้อยเนี่ย kita orang Islam dalam ประเทศไทย มีประมาณ 6 หรือถึง 10% kita jadi ชนส่วนน้อย minority ภาษาอังกฤษ panggil marginalized minority marginalized มันคือ margin ที่ชายขอบ เป็นชนส่วนน้อยที่อยู่ชายขอบ duduk di pinggir duduk di bira tak nak jatuh dah duduk di bira kita duduk di bira ni tepung jatuh dah tak duduk tengah dah kita จะทำยังไงให้เราเป็นจุดศูนย์กลาง ชนส่วนน้อยเขาอยู่ศูนย์กลางtu ประกาศพุ่งความสนใจ kata kita เป็นชนส่วนน้อยที่มีคุณค่า มีประโยชน์ เป็นที่พึ่ง เป็นความหวังของสังคม orang share kafe semua nak upaya kita boleh buat ke tak ya ada nak การเมือง sebagai อาจารย์ศรีนิวัฒน์กุล ya campaign pilih การเมือง kok kita ada nak การเมืองtak ya kita sini kita ramah bomi kita harta kita dan tsapiakon kita tapi apa kita pergi nak jual getah nak tanya harga demoราคาเท่าไหร่ ราคาสินค้าวัสดุมันgetah nyo kita nak jual kedai tanya ราคาเท่าไหร่kalau toke berapa sekilo ni ini 10 kok jadi bagi kita nak jual dia yang harga tapi kita beli bagi dia nak beli saka dia yang harga ini tak boleh dah 20 kok dah mai harga dia กำหนดทุกอย่างโชคชะตา kita lepas tu orang jadi besar guru dulu ajar-ajar sekolah pun 80% bukan orang tempat tai kita tak ada sebab kita ไม่มีคุณค่าไม่มีคุณภาพไม่มีศักยภาพ asalkan kita orang ramah pun jadi orang duduk chai khop nampak tak lah ni apa dah kita duduk tengah Lendara tu berapa orang kita boleh nego mula ada balik hilir ya. Kalau kita atras 1% kita ไม่ถึง 50% ทั้งประชากรแต่ละ80% บทบาททางการโอกาสทางการค้าธุรกิจการค้า kita tak dapat 50% การศึกษาที่มีคุณภาพโอ้jadiหมอในจังหวัดนราธิวาสหมอในประเทศไทยทั้งหมดอัตราส่วน kita 10% tapi kita ประมาณ 1% nya 90% bomonya Cina nah 80-90% Cina orang Asia pun sikit adalah Cina ni orang krong คุณภาพการศึกษา orang krong คุณภาพทางเศรษฐกิจ orang krong boleh dua tu ยกครองอำนาจทางการเมือง kita nak buat ngana yuk redak ummah kita bukan nak tindah demo yuk redak orang Islam kita supaya kita nak bawa rahmat Islam dia dia boleh tupai kita ya sama siapa kata orang kafir tu oh sayang orang Islam dia baik sungguh dia boleh tupai dia jujur dia boleh harap lepas tu dia ada ความสามารถที่จะดูแลเรา jadi lah ni kalau kita jadi Nayib Utusan Menteri kita balas kita thamye pada dia jadi nak kano jadi baru kita nak jadi pemimpin kita beri mak jam datang dia tu tak ada sekolah jalan caranya kali jalan tu Nayib Utusan Menteri tak ada siapa nak lawan Nayib ไม่มีคู่แข่งกันเนาะผลงานเนี่ยว่าประจักษ์ชัด kita kena patana for adik-adik semua anak-anak semua penolak kanu kita kata patana di kita ศักยภาพไม่สูงมากความสามารถศักยภาพ kita siapa kata orang kafir semua tu orang Islam tu ยอมรับความสามารถ kita pasti kata อย่าพึ่ง kita ได้ความคิดนี้ kita ไม่เริ่มคิดอีก10 20 ปี 50 ปีข้างหน้าไม่มีวันจะเกิดขึ้นเริ่มนี้กระดุมเม็ดแรกต้องเริ่มมีแล้วเริ่มคิด kata kita เปลี่ยนทัศนคติใหม่ kita ไม่ใช่ชนส่วนน้อยที่ duk nanti แค้นใจว่า kita duk tepi kita sedih tak ada apa pun sedih sama tak kita มีความหวังว่าวันหนึ่งข้างหน้านั้น karena kita Islam ya'lu wa la yu'alai kita ada keimanan Tuhan kita orang Islam kena tinggi ความก็มีเกียรติมีศักดิ์ศรีมีความสามารถจริงๆไม่ใช่อยู่ที่ปากมันอยู่ที่การกระทำคุณค่า kena wak sungguh kita kuna thang kita kuat tinggi ศักยภาพ kita tinggi berarti adik-adik semua kita ni apa dah รุ่น kita แตกต่างจากรุ่นพ่อ kita anak kita ต้องดีกว่าเราเพราะนี่คือสิ่งอาจารย์ทำเนี่ยเวลาทำกับลูกทั้งให้ความคิดเนี่ย anak kena lebih dan วันหนึ่งข้างหน้าลูกเขา kita kena jadi orang hak ที่พึ่งในสังคม orang bukan Islam nak tupai tak boleh
kitaเริ่มคิดวันนี้อาจใช้10 20 ปี 50 ปีข้างหน้าแต่kalau kita buat sungguh nak kesapa masa tu walau kita pensiun noy kalau sikit lagi kafe ya tak ada dah ya tak ada nilai akhlak acan duduk jalan orang sihat pi umur ya ada yang mai kata dia pergi duduk acan soleh kau lu kauกินอะไร dia kata dia tengok kan dia tengokการศึกษา anak-anak kita dia rasa dia kalah dia tak kau กินอะไร กินน้ำผึ้งมั้ย กินอะไร dia tengok kamu ahan การกิน dia pasal itu Pak kata anak dia kadang-kadang dia maiบ่นว่าอาจารย์จะทำยังไงคุมลูกไม่อยู่เลยไปเที่ยวกับเพื่อนผู้ชายเอาเพื่อนผู้ชายมานอนที่บ้าน jadi waso Pak kata dia tengok anak-anak kita ni anak fok-fok kita dia tak ada lagu tu dah pergi sejik pagi petang anak tino duduk rumah kulit rumah tak pergi jalan mana jadi benda lagu tu dia orang kafir tak boleh buat kata เอาจะทำยังไงเนี่ยแม่เนี่ยเมาะ dia ada kerja je pergi pagi bo nak pergi kerja sekolah dah kan jate kru hok ngaji dia mai jod dok pen tok laki rumah dia naik kereta sekali untuk laki lain pergi sekolah pak anakจะซ่องน้ำซ่อนท่าได้ยังไงก็แม่ทำอยู่อะลอตเตอรี่nah judi kadang kru suruh anak murid beli loteri การพนัน jadi ผิดศีล 5 minum arak jadi benda hok ผิดศีล 5 nó tak ada kata ศีล 5 tu dia selesai tu ปฏิบัติดีกว่าเลยทีเดียวอาจารย์บุญปัญญาว่าเรามาร่วมมือครับท่านพี่น้องชาวไทยพุทธทั้งหลายนะเรามาร่วมกันสร้างสรรค์ให้เกิดเพื่อโอกาสในการที่จะประกอบศีล 5ครับให้ชุมชนของเราแต่เนาะไม่มีอะไรศีล 5ตัดเดาะไม่มีการฆ่ากันไม่มีการเสพของมึนเมาไม่มีการอะไรนะการพูดโกหกไม่มีการอะไรการผิดประเวณีอย่างที่อิตาโนะแล้วก็ร่วมมือไหมสร้างชุมชนที่เอื้อต่อการสร้างสิ่งนี้อย่างที่นี่แหละkata kita kena ubah วิธีคิดเราitu ชนส่วนน้อยที่มีคุณค่าต่อสังคมการพัฒนานำเสนอคุณค่าความเป็นอิสลามบ่เนาะพัฒนาเนาะสร้างคุณค่านี่ya kena dalam lembabขั้นตอน mula-mula kena buat soge-soge lah ni alhamdulillah saya tengok fok Muslim Nara ni comel belaka dah soge-soge tak minum arak tak isap rokok tak judi ada siapa tu buat judi buat itu isap rokok tak ada oh kaum sangkum Asia ni bukan mudahไม่สูบบุหรี่ไม่ดื่มเหล้าเถอะหมอนี่นะดื่มเหล้าดื่มเบียร์นี่ jadi buat kita je pokok rakyat tu ไม่เคยสูบบุหรี่แล้วอ๋อมีไม่เคยสูบบุหรี่ไม่เคยเสียตัวเลยมีเลยไม่เคยเสียตัวเลยไม่เคยเที่ยวผู้หญิงเลยมีเลยอย่าไม่น่าเชื่อสังคมอาจารย์ naik kereta taksi tanya tak oh ลูกเป็นไงโอ้อาจารย์เด็กสมัยนี้มันต้องทำใจแล้วเขาไปกับผู้ชายแล้วมันทำไม่ได้แล้วจะให้สะอาดบริสุทธิ์เหมือนในอดีตjadi dia ploy tamloi lah jadi kita boleh buat acan duk bakok dah kita buat benda ni budak-budak hok duk di Muban Pisang acan rumah kita buat rumah tarbiyah buat program tarbiyah acan buat di bakok buat di Kampuchia nah ya contoh kita buat jaya alhamdulillah jadi budak-budak kita ni ya kian-kian tu budak ngaji ram budak sia duk dalam Muban sia kali budak hok ngaji sia budak sia ni ya minum arak dia gaya gapo capan hok tepi umpai kapung pakak beci budak kita curu tak gaya tak gapo patut kita hajawi kin mak pada tepi tu mi ada chu le saya kata bo nak gimana ya ฝากกุญแจให้ช่วยดูแลบ้านหน่อย saya kok hak kita pada orang budak usaha kan waktu oleh kelipannya keceh anak dia barang hilang curi kan itu kaya hak kita tak ada rukun patu hak samkannya saya ada anak sepupu duduk di Telaga Setu. Dia kemana nama Hasan Hussein. Ingatlah. Hasan Hussein tu dia nak nikah. Tak ingat Hasan Hussein tu. Nikah tu dia ada Cina pergi rumah dia. Dia kata ขอเป็นแม่บุญธรรม Cina. Ingat tak แม่บุญธรรม dia. Hari yang nikah Hasan Hussein Cina tu mari Telaga Setu. เอาสร้อยทองสร้อยทองอะไรตะเกาะจะให้หลานสะพ้าย dikatakan kasih ke budak Hasan Hussein kerana budi akhlak kata kita jaya bukan tak ada buat ni akan ทำให้ orang bukan Islam tu tertariknya kita ความดีงามkita boleh buatแล้วนี่ kita สร้างปัจเจกชนนึกว่ากันปัจเจกชนให้ดีเกิดขึ้นเองไหมไม่เกิดขึ้นเองหรอกอันนี้กระบวนการตรบียะห์ต้องตรบียะห์ต้องสร้างนบีตรบียะห์ orang sahabat dulu tepuk lagi kaya Allah ni hamba kata Wallazi ba'asa fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi
wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin. Belum tu dhalalin mubin, sesat. Teruk. Saya Umar bin Khattab bunuh anak. Minum Allah, berzina awak apa. Tapi Nabi wa yuzakkihim, bersih tarbiyah khatlam, bersih akidah pemikiran tersenak kati mumong khang kau je wai tu bi hak jahiliah tu bi illallah noh Islam dia potisik cing bukan tu la ilaha illallah abi hak jahil lu mai au la chao khang Islam illallah noh Islam bu hasil pada Nabi bo saat la sai kau pai wa yu'allimumul kitaba wal hikmah bo dengan Quran dan sunnah Nabi hikmah bu hasil มันก็กลายเป็นชนที่เปลี่ยนแปลงประสาทโลกนะพอบาตุจากคนต่ำต้อยน้อยjadi orangสูงมีเกียรติเนี่ยสั่งขยายสปาลัวอาณาจักรยิ่งใหญ่ยักษ์ตัวได้สิเลยอยากว่าได้orangชิกๆอันนี้คือนำไปว่าตรเบียเป็นสิ่งสำคัญสร้างประชาชนว่าสร้างประชาชนสร้างครอบครัวเด้อครอบครัวเด้อนี่banyakครอบครัวIslam nah ครอบครัวจะมี anak-anak jauh belaka ada kunafah belaka tapi ชุมชนมีไหม ชุมชน Muslim kalau saya ada boleh kata ชุมชน ni oh ni ชุมชน bagi tengok bakat tarik kata ชุมชน ni nak tengok ชุมชน saya tengok kalau saya ada orangnya baik orangnya baik orangnya bersih orangnya apa tak ada curi boleh buat lagi dah oh ya kita saja tengok manakah perkampungan Islam yang jadi contoh teladan แล้วพวกเราก็ต้องประชาสัมพันธ์นั่นคือการประชาสัมพันธ์สื่อ Mula ayat lakan Sulaiman molek gini, lepas tu pun nak tunjukสิ่งที่เป็นจริง สิ่งเป็นจริงapa? Nak ayat peribadi, nak ayat keluarga, nak ayat ongkar, nak ayat cumcun. Kata cumcun hak jadi contoh, mana kata pak kita? Cumcun orang baik. Di situnya bagai tak hilang. Kalau lapar nasi pun tak mumah. Ada tak? Orang susah-susah. Tak mumah. Kita pergi balasah, waktu orang peduli panggil care. Orang Islam kita kata care tu sung mak. Caring each other. Nah, kita kena peduli. Peduli tu, peduli kan? Waktu orang peduli, orang yang di pendakwah sah, dia sonjai orang. Sonjai. Masuk sejik, pak tu tengok budak-budak mai sejik, orang mai sejik, tak mai sejik. Kata kita orang jadi murabbi, mai kecek dengan guru. Kata guru kita ni, guru ni bukan muallim, kita jadi murabbi. Kalau guru asalnya jadi muallim, jadi tok guru, dia jadi lok tu niyom ni, kau cangฉัน มาสอน ฉันก็สอนตามหน้าที่ สอนเสร็จจะกลับ sebab tu kadang-kadang acang duduk di sekolah patena, duduk jalan satu sekolah, kita nak pergi semayang mengorik tetel tu, budak tu main bola, siapa ber Allahu Akbar, budak tu main kali tu. Lepas tu ustaz penuh kata apa ustaz apa tak peduli tu. Budak sekolah kita tu ada hayya ala salah al-falah duk main bola lagi, tak ada ustaz seorang kita tegur. Kenapa? Karena tak berasa jadi murabbi. Oh jadi murabbi dia peduli kata anak murid saya ni, saya bina dia jadi ibadur rahman. Saya nak bina dia jadi khairu ummah. Saya nak bina jadi rahmatul alamin. Kita nak bina jadi khalifah fil ard. Benda nak jadi ibadur rahman bukan lagu ni. Dia kena takut Tuhan, hubungan Tuhan tinggi. Dia peduli keimanan anak murid dia. ลูกศิษย์ของฉันอีหม่านเป็นยังไงก็ดูที่มามัสยิดไหมล่ะ Waktu murabbi dia tengok anak-anak dia mutarabbi tu mai sejik ke dak. Iman lagu mana wak benar hak Tuhan marah ke dak. Wak benar maksiat muka banyak ke dak. Dia soncai titam peduli. Supaya bagaimana? Kalau kita พ่อแค่ให้เงินสร้างลูกมาให้เงินแล้วให้เรียนแล้วไม่ได้ดูว่าลูกจะเข้าสวรรค์ไหม Kita ayat Rabbana hablan wa azwajna dzurriyyatan qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Dah. Pas kita suruh anak tu jah pada api neraka. Ku anfusum ahlikum nar. Tugas pok kena jaga. Tugas murabbi nak jaga anak-anak murid dia sebab tu kita nak jaga. Jaga anak kita. Sebab tu คนที่ตระหนักว่าเป็นมุรบบีเขาจะไม่เพิกเฉยเลยนะเห็นลูกศิษย์เล่นฟุตบอลไม่ได้ต้องเรียกมาลูกๆด้วยคำที่เรียกลูก Ni kau lihat hayya ala salah al falah. Ajar dia pak tu tak leh. Panggil kata dia. Tapi samแล้วซ้ำอีกก็พูดอีกอย่างนั้นไม่เคยเบื่อที่จะเตือนไม่เคยเบื่อที่จะเตือน Katakan kat semaya hayya ala salah al falah. Jadi kalau murabbi kena peduli keimanan ni, kena peduli ibadat, kena peduli akhlak anak-anak murid kita, kena peduli dalam hak khidmat pada agama Allah. Kata dia ni juru waraknya tapi khidmat pada agama Allah macam mana?
Dan nak bina umat lagu ada ke tak? Anak kita cerdik bijak tapiเห็นแก่ตัวมากไม่ใช่คนที่จะเป็นคอยอุมมะไม่ใช่คนที่จะเป็นคอยลฟิรัต Jadi kitaต้องสร้างให้ลูกๆkita ni benda ni lah kita khawatir dan kita ada tubuh kun alhamdulillah Pakcik Kecun Jaya kita ada keluarga mulai dah tapi Chumchun tak ada Chumchun salah boleh tak? Nara tak asal nak buat no ya Chumchun ni ada dua Chumchun ที่เป็นรูปธรรมและนามธรรมแฟดชุมชนนามธรรมไม่ใช่ชุมชนนามธรรมจับต้องไม่ได้ชุมชนเขารูปธรรมนี่ada area ada ภูมิศาสตร์ ada อาณาเขตชุมชนราชยเดชkena แบ่งเขต atau berapa sababuru kitaดูแลว่าผู้บัวหูหมอกเขตมาเนาะยาแลปอบจุกตรงไหนนั่นคือบริเวณชุมชนที่เป็นอาณาเขตชุมชนนามธรรมนี่อิสลามนาราชุมชนนามธรรมชุมชนtakเป็นชุมชนนี่tak jadi community หนึ่ง commune หนึ่งkita rasa berbangga boleh tak kita ada ตัวอย่างแล้วอย่างพ่อตาเป็นตัวอย่างใช่ไหมเพราะมีอุดมการณ์มีอุดมคติยุคละกันเด้ออันนี้kita สร้างแล้วอันนี้เป็นชุมชนในอุดมคติชุมชนที่เป็นนามธรรม kita jaya banyak kita buat ชุมชนนามธรรม banyak fikratul haq yomoto semua banyak ongkon-ongkon dah dunia tapi bukan rupaธรรมjadi bumiศาสตร์jadi area tu สถานที่ kita ayah nak buat kalau kita buat Madu Salam nak buat ชุมชนนามธรรม ini cuma rupaธรรม Madu Salam tu kita nak buat bina satu bandar yang orang baik bukan orang baik dia jadi ongkon chomrong semakum dak orang baik hak chomrong hidup jadi bertepat masuk pak tu tak kena dakwah banyak panggil dakwah bil hal นำเสนอคุณค่าความดีงามอิสลามโดยเข้าไปดูแล้วเห็นจับต้อง supaya orang game hari lain jalan Gipat tu tengok bersih tengok tak ada putih rokok tengok kan dia ผู้หญิงผู้ชาย tapi banyak nak buat kalau siapa kata kedai kita tak ada orang jaga nah orang lapar นักศึกษายากจนแล้วkita buat โครงการ siapa sesak tak ada duit มีอาหารกลางวันที่เกิดจากการบริจาคของบุคลากรในคณะต่างๆคณะอาจารย์วันวิทยาศาสตร์ตัว sampai Choki พันโรงประกาศบริจาค duit สำหรับอาหารกลางวันที่นักศึกษาที่ยากจนไม่มีอาหารจะกิน jadi kita terjamin orang lapar orang sesak tidak mumat ต้องเกิดในชุมชนที่เป็นนามธรรมและชุมชนที่เป็นนามธรรม itu lain apa tu องค์กรชุมนุมมันsemua kaya tapi yang kaya duit banyak boleh bantu orang sesak นั่นคือการช่วยเหลือเกื้อกูลกันในชุมชน kita benda ni lah panggil apa หน้าที่เหาะสื่อนี้ต้องประชาสัมพันธ์ lain pada คุณค่าความดีงาม Islam itu ขอตัวอย่างหลักการya orang tu Islam molek โชคดีya jumpa Islam dulu tapi bocah muslim mai au nai banyak orang-orang bukan Islam baru yang ya terdulu ya dia muncul atau temu dengan Islam dulu belum ada temu orang Islam kalau temu orang Islam dulu mungkin tak sih ke Islam kenapa kitanya tak betul kitaใจแคบ kita เห็นแก่ตัว kita ไม่มีระเบียบวินัย kita ไม่ปฏิบัติกับหลักการของศาสนา tapi kalau temu orang หลักการ Islam เจอบุคคลก็ประทับใจแล้วฉันเห็นเขาพอเอาไปtengok Nabi itu apa Quran bergerak kulul Quran Nabi yang tengok Nabi tarik dah kenapa Quran ajar Quran Nabi laksanakan jadi kita kena buat lagu tu dan nanti hak สื่อ ni ต้องค้นหาสิ่งที่เป็นรูปธรรมของคุณค่าอิสลามที่ถูกแปลมาและใช้นำเสนอให้กับสังคมในนำเสนอสังคมนะwaktu wakaf masa Pak dah masa lagi 10 minit lagi dah wakaf sikit ayat dah wakaf ni kita nak sendiri keranaสื่อlah ni kita nak sendiri wakaf มิติใหม่ wakaf dulu kita faham kata wakaf ni ya wakaf kubur wakaf masjid wakaf biasanya ada pahala yang bertuliskan lepas tu ada pedah orang semaya ada tapi pedah duniawi kadang-kadang tak nampak pedah dari akhirat dah boleh pahala kebajikan dah lalu ni kita nak ubah pedah di segi akhirat pahala yang berterusan dan pedah segi boleh hasil dunia mana manusia boleh banyak manfaat lepas tu ada redai 3 perkara มิติใหม่ แสดงว่ายังไงทรัพย์สินวะกัฟนั้นมันเป็นสิ่งที่เป็นได้ผลบุญได้ต่อเนื่องอย่างรู้ได้ให้ความรู้นะได้ให้ความรู้ความสามารถประสบการณ์อะไรต่างๆแก่คนในการสร้างอาชีพแก่คน
วัตถุมีรายได้จากสิ่งนั้นสามารถไปช่วยเหลือยกระดับสังคมวิปัสสนาgituลงเรื่องสมสกิงgituลงเรื่องการศึกษาการพัฒนาสังคมต่างๆ3อย่างนี้เป็นมิติใหม่karenaมิติdulu wakaf nih wakaf hubung mati wakafnya mati apa salah wakaf wakaf salah tengah jalan mati หยุดพักอย่างนั้นหยุดพักมันนายกหยุดพักการครอบครองจากของประชาชนไปสู่การครอบครองของอัลลอฮ์แต่ไม่ใช่หยุดพักเรื่องของกิจกรรมการงานมันมีการกิจกรรมการงานเคลื่อนไหวอยู่มีรายได้อยู่tapi kita sebab sahabat Nabi wakaf Utsman bin Affan wakaf jadi wakaf harta yang ada hasilnya kita ต้องเปลี่ยนมิติในความเข้าใจวัตถุwakaf นี้จะมีkita yangการงานอิสลามนี้อย่าเชื่อมโยงหมดนะkerja Islam ni kadang kita doa kerjaสื่อ tapi dalamยุคระดับอุมมะห์ไม่ใช่สื่ออย่างเดียวเรื่องการศึกษาเรื่องตารบียะห์ mau ngajar dakwah ke seluruh supaya kita pergi dakwah Chiang Rai dakwah masuk Islam dakwah sudah kita tinggal klik lepas tu nak ngaji ya ต้องมีคนไปสอนเขาว่าสอนสุดจะสอนแล้วเดี๋ยวนี้ว่าแกต้องไปให้เงินเขาต้องไปสร้างอาชีพเขาใช่ไหมต้องดูแลความยามอย่าเจ็บไข้ได้ป่วยแสดงว่ามีกิจกรรมการงานเยอะในการทำงานอย่าเดินเรื่องของการสอนมีเรื่องของการตระเบียมีเรื่องของเศรษฐกิจมีเรื่องของสุขภาพพนามัยมีเรื่องของการเมืองการปกครองมิติสมอตุจะเชื่อมโยงหมดเลยอย่ากายง่ายอับดิเนี่ยมีการเชื่อมโยงหมดบาตุวะกัฟเราเป็นส่วนหนึ่งที่ไปสนับสนุนการงานอิสลามเนี่ยสนับสนุนในเรื่องของให้เกิดความเข้าใจที่ดีสนับสนุนในการให้เกิดการขับเคลื่อนของงานทั้งหมดวะกัฟเลยมีสื่อนี้สามารถไปสนับสนุนบทให้เกิดการขับเคลื่อนทุกวันเนี่ยเรื่องของการศึกษาเรื่องของการตระเบียเรื่องของการเรื่องของสุขภาพพนามัยสื่อละนอกจากเรานี่kita yang tidak berubahการดูแลสุขภาพที่ดีที่สุดก็คือการป้องกันการสนับสนุนนี่panggil promotion prevention นี่แหละ kalau ada วงการทางสุขได้หรอคนทางสุขdia panggil PP นี่ก็คือการ prevention การป้องกันเพราะอิสลามอะjago belum sakit bukan ubah itu เป็นบ้านปลายแหละมาเยียวยารักษาแต่ก่อนยารักษาคือการป้องกันนอกจากนั้นพวกในชุมชนkitaนี้ไม่มีโรคเบาหวานไม่มีโรคเบาหวานใหม่เกิดขึ้นไม่มีโรคความดันสูงทำได้ไหมวะitu semua boleh buat kalau kita pakai รณรงค์เข้าใจกันเถอะน้ำตาลคือยาพิษอย่าใช้น้ำตาลเยอะปริมาณน้ำตาลต่อวันใช้เท่าไหร่kita มีความรู้ไหมครับพวกนี้เด้อบ่boleh puasa penuh fakar makan karena ไม่มีความรู้ใครจะให้ความรู้สื่อที่ให้ความรู้แต่งั้นสื่อจะมีบทบาทในเรื่องของสุขภาพอนามัยการอะไรการป้องกันและการสนับสนุนสุขภาพที่ดีอย่างแบบนี้ prevention และ promotion มีทั้งสองว่าสื่อนี่มีบทบาทเยอะเชื่อมได้หมดเลยเนี่ยปัจจุบันที่จลปาดituงานkitaนี่kitaขาดแคลน2ประการ kita ปัจจัยสำคัญในการขับเคลื่อนเพื่อพัฒนาอุมมะห์นี่ดวกาลวะกัฟที่สร้างรายได้ในงานประชาสัมพันธ์บทบาทของสื่อดวกาลขาดแคลนมากปัดวะกัฟada tapi tak adaรายได้มาให้รู้สื่อadaไม่มีบทบาทแล้วที่kita ini kenaใช้2อย่างเนี่ย kalau ada wakaf itu จะมีwakafที่มีรายได้สามารถสนับสนุนสมบูรณ์การงานของอิสราเอลการศึกษาสกมุลสุโขทัยตุรกีนี่อินโดนีเซียอัซฮาร์orang Egypt ประเทศอียิปต์ยากจน tapi คนไปเรียนอียิปต์จากอะไรจากทรัพย์สินwakaf 1000 tahun lebih dah itu wakaf ada hasil yang mulaiทุนการทุนไม่ใช่ทุนรัฐบาลนะทุนจากมุฮัมมัดดียะองค์กรให้ทุนเด็กที่ไปเรียนที่อินโดนีเซียบุกเก็ตทุนของสวทไม่ใช่ทุนของประเทศอินโดนีเซียรัฐบาลแต่ทุนขององค์กรมุฮัมมัดดียะทุนมาจากไหนมาจากwakafมุฮัมมัดดียะwaktu wakaf kalau kita ทำสำเร็จ kita ยกระดับเปลี่ยนแปลงbanyak mau kita ในการทำงานอิสลามต้องใช้wakaf waktu สื่อต้องมีบทบาทในการพัฒนาวากาฟอันนี้จะทั้งอะไรยุทธศาสตร์สื่อสารวากาฟหนึ่งสร้างความเข้าใจและความตระหนักประเด็นวากาฟที่ครอบคลุมlaning segenawah macam mana kau nak ya kampung kita semua pakai kata wakaf wakaf ubu saja jada wakaf ni kita ni wakaf siapa ada Islamic Center boleh kata wakaf gapo game nego ni kalau kita pakai kau ต้องโทษสื่อแต่
Itu Islam rata-rata tak koyak ya anda kau tak payah lagi. Kata tu apa wakah hidup nego wak sunkan kan ni. Jadi kita tu karena nak wakahnya mirai dah. Wakah jadi kedah, wakah jadi sunkan ka, wakah jadi apa semua. Wakah jadi sun tuition, coaching center. Nah, wakah-wakah ni wakah jadi halal hospitality, jadi orang lain halal dan halal semua tu sebagai ada raidah. Jadi siapa nak ajak? Kita kata ajak oi kapung. Yo pusing orang naurak tu. Yo ni fok Wahabi pula ni. Yang di tak payah tu, yang payah jadi Wahabi, mana pelak di Wahabi. Thot. Jadi kitaต้องสื่อสารให้เข้าใจให้ดีหน้าที่นะอย่างdua ยุทธศาสตร์ความชัดเจนความโปร่งใส jadi kena kita pisah selain pada buat kalau wakah ไม่น่าเชื่อถือนะอย่าว่าเอาไว้ผิดหวัง pakak tu se pui kata wak kata apa kita nen nak kata wakah ni ต้องให้โปร่งใสให้ชัดเจน amanah tu nak tinggi waktu kena promote คณะป้องกันคณะ jaga ที่สื่อช่วยป้องกันช่วยสอดส่องก็ jaga ingat tahu supaya waktu orang kerja wakaf ni saya dia perhatikan amati อย่าให้ความสำคัญระมัดระวังก็ต้องไม่ได้นะเอาไว้สอบส่องกันมากคนจะดูแลwakaf เอาไว้ทำงานwakaf ต้องคนที่มีประวัติที่ดี sejarah yang molek kalau sejarah dia ni tak asal molek dia pegang amanah wakaf orang ni hati besar ada orang setengah orang ni tak ada kagak mana tapi hati besar ya tak boleh tipu duit orang boleh duit orang Yui kau ke? Ya ada saya ada kau ke? Ya hati besar. Duit orang yui kau, duit orang ya yui. Duit tengah yui kan dia hati besar. Dia tak tahu limit kata dia jaga amanah. Sebab tu kita tak boleh kena ambil orang sebagai orang kata perawatที่ดี ตระกูลที่ดีในการดูแลอามานะห์kerana เรื่องใหญ่ tidak เสียหายเนี่ยมันเสียหายหมดสื่อต้องประชาสัมพันธ์ waktu wakaf masalah kita เน้นมาก kita สร้างความน่าเชื่อถือให้ได้ทั้งบุคคลทั้งอะไรต่างๆ waktu ประธานมูลนิธิสัลาม jadi Syekh Dewi saya pฏิเสธ semua itu ประธานมูลนิธิสัลาม Syekh ต้องขึ้นมาอีก karena ต้องการโปรโมท ต้องการความน่าเชื่อถือ ต้องการการดูแลที่เข้มแข็ง waktu ชัดเจน lah ni seperti kita wakaf salam kita ชัดเจน nak apa kita cari duit nak beli Islamic Center 30 rai จำนวนเงิน30 ล้าน họ ว่าโอ้โหหลายhọ เศรษฐกิจ tapi hal ni รั้งแรก kita รณรงค์ต้องการเงิน30 ล้านภายในเวลา2 ปีชัดเจนมากพื้นที่ดิน30 ไร่ต้องชัดเจนประตูวินาปกประกาศเลยได้เท่าไหร่แล้วท่านเห็นนะเราแต่งกันในวัคซีนแล้วซื้อไปเท่าไหร่ออกมาเท่าไหร่แล้ววันนี้ได้เท่าไหร่กี่ไร่เหลือเท่าไหร่ต้องชัดเจนมากทุกสื่อต้องเล่นบทบาทให้เกิดความชัดเจนความไม่ประสิทธิภาพเพราะนี่kita lemah dalam Melayu kita ประสิทธิภาพบริหารจัดการwakaf berikan jaga wakaf satunya kupu duit orang itu lato miบันทึกให้หมด kata คนบริจาคเท่าไหร่แล้วมีกี่บาทกี่สตางค์ boleh aja ไปทำอะไร lepas tu duit itu เกิด kita ต้องการให้เกิดเรื่องนั้นคือเกิดประโยชน์ daripada wakaf lalu ni kita wakaf salam kita kutip duit beli tanah mau beli tanah yang ไม่เกิดประโยชน์ ประโยชน์ apa hasil lah sebab tu ต้องรีบเร่ง kata we ada wakaf kita ada hasil ni boleh tolong orang susah dah ไปช่วยคนยากจนไปให้ทุนการศึกษาก็boleh sebab tu lah ni kita cepat selain pada kita wakaf Islamic Center kita juga wakaf pasal rumah sewa เพื่อรีบada รายได้ ada รายได้ tu kita akan ambil รายได้ tu ไปช่วยเหลือคนจน kata wakaf kita boleh tolong dah orang ni sakit susah mana tu มีเงินจาก wakaf เราไปช่วยแล้ว kerana เป็นมิติเป็นภาระหน้าที่นอกเหนือจาก kita kumpul duit jaga amanah beli barang dah lepas tu kita kena duit ada hasil lah ต้องให้ wakaf เกิดผล hasil dah สามารถไปช่วย pasal สื่อก็ต้องมาประชาสัมพันธ์ nanti สื่อว่าจะbawa bahasa semangat kata aku rasa yakin nak duit kerana เข้าใจแล้วว่า wakaf เป็นยังไงมีประโยชน์ยังไงนะไม่ใช่วะฮาบีนี่มันเป็นของนบีสมัยสุนนะนะแนวคิดที่จะทำให้ wakaf มีรายได้เนี่ยนบีเคยทำนะมาดาซอบะห์ว่า wakaf กระบงตามาtu คือ wakaf มีรายได้รอจฮีให้ 300,000 ไร่รอจฮีวิ 300,000 ไร่ wakaf ตามากระบงตามาnah banyak sahaja jadi hak tu ตัวอย่าง kata kita kena ubah แนวความคิด how kita we ada semangat pas yang duanya ทำให้ wakaf นี่ apa ni โปร่งใสชัดเจนมีประสิทธิภาพ yang tiga นำเสนอ kata wakaf นี่สามารถไปช่วยสังคมพัฒนาอุมมะห์ kita boleh เกิดผลdah nampak yang ni mai dahและ100 orang dah yang hasil berjaya ngaji-ngajinya การศึกษาทุนการศึกษามาจากรายได้ของ wakaf มีคนจนมีบ้านคนจน lagi aku naik การพัฒนาอุมมะห์ daripada hasil
kekayaan yang boleh pada wakaf kita. Itulah sebagaiคร่าวๆนะใช้เวลาเกินมา15 นาทีต้องขอmaaf minta maaf semua deh. Anak cerita banyak tapi karenaเวลาterhadนี่โครงสร้างkita dah kita adanya ฝ่ายประชาสัมพันธ์ฝ่ายระดมทุนฝ่ายวิชาการวิจัยและพัฒนาและก็สำนักงานwakaf kita อันนี้นโยบาย kita ความน่าเชื่อถือสร้างภาพลักษณ์ที่ดีระบบบริหารงานด้วยความโปร่งใสความมีประสิทธิภาพด้วยการจัดการองค์กรที่ดีเน้นประโยชน์ที่สังคมได้รับประชาสัมพันธ์อย่างสร้างสรรค์ได้ต่อเนื่องตอนนี้lah mungkin kita kerjasama ฝ่ายประชาสัมพันธ์hak Madinah Salam dengan Islam Nara เพื่อจะได้เกิดwakaf kata terpeluah wakaf Madinah Salam kita nak buka di Tanisa Winago mana kok ada juga ada masalah kata jadi satu ชุมชนตัวอย่างสังคมตัวอย่างitu nak mimpi kita ada bersama insyaallah taala sekianlah saya rasa alhamdulillah bersyukur pada Allah kena kata alhamdulillazi bi ni'mati tatimmus shalihat syukur yang selama dua hari satu malam yang adik-adik anak-anak sebagai harap masyarakat harap Islam yang mengadu brainstorming มาระดมความคิดสร้างความตระหนักความรับผิดชอบต่อสังคมนะฮะแล้วก็พยายามวางทิศทางในการทำงานในการรับใช้สังคมให้เกิดประสิทธิภาพมากขึ้นใน satu kebanggaan satu ความภาคภูมิใจในฮาลาทัวโปสตานี้และอาจารย์ก็ยินดีเสมอที่จะมามีส่วนร่วมกับพวกเราในการสร้างสรรค์สิ่งดีงามทั้งหลายให้เกิดขึ้นนะฮะก็ขอขอบคุณอัลลอฮ์ที่ทำให้การงานทั้งหมดประสบความสำเร็จและหวังว่าสิ่งที่เราได้พูดได้คิดได้ทำทั้งหมดนั้นjadi benda yang diridhai Allah akan jadi satu amal solihat akan jadi suatu timbangnya berat timbangan di akhirat nanti insyaallah taala supaya kita semua tu boleh dapat balasannya jannatul firdaus pada Allah SWT. Sekianlah kalau ada salah silap itu kekurangannya tadi yang khususnya masalah makan masa. Karena makan masa tidak betul dengan janji dah. Karena jatuh kena minta maaf banyak supaya Allah mengampuni dan kau itu maaf pada acan. Kalau duduk gaduh nak kulit tu dah. Enggak benda tu. Kalau ada pedah tu benda yang diilham Allah Taala supaya diberkati insyaallah taala. Sekianlah wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.